Hello kawan, nama saya Tana dan selamat datang kepada channel saya. Hari ini saya berada di dalam Ford Everest saya dan saya dah pakai topi rainforest channel saya. And jom kita lihat, kenapa saya beli Ford Everest. Apakah membuat Ford Everest ini pilihan saya daripada banyak-banyak kereta yang saya pernah pandu uji, lihat. Saya somehow rasa ini adalah antara platform yang terbaik yang anda boleh beli, dan anda akan tahu kejap lagi kenapa saya membeli Ford Everest. Jom saya bawa anda keliling kenderaan ini dan cuba lihat design dia sikit. And lepas design kita akan pergi pada ciri-ciri kita ini. So ini adalah Ford Everest. So kepada siapa yang tak tahu apa tu Ford Everest So Ford Everest adalah sebuah kira SUV daripada Ford. Dan kalau anda arif pasal pickup truck, ini adalah sebenarnya ini adalah sebenarnya daripada Ford Ranger. So kalau depan ni iras dia agak-agak serupa dengan Ford Ranger. Lampu dia lain sedikit, tetapi ini adalah daripada Ford Ranger versi T5 kalau saya tak silap. So daripada depan sini sehingga sana semua ni, ini adalah sebiji Ford Ranger. Maksudnya ini adalah dibina lasak. Dia boleh pergi off-road dan boleh buat benda-benda yang anda tidak mungkin buat dengan SUV biasa. So itulah platform dia as a Ford Ranger. Tapi di belakang, apa yang lain ialah benda ni. So Ford Ranger obviously dia ada cap ke belakang dan boleh letak barang. Ini tertutup. Maksudnya ini ada extra row of seats. Dan ya, ini adalah 7-seater SUV. Kalau saya buka ke belakang ini, nampak tak? Ini adalah row belakang. Dan row belakang ni sebenarnya agak luas dan boleh duduk. And daripada Ford Ranger yang tak boleh recline seat belakang, seat ni pula boleh kita condongkan supaya dia lebih selesa untuk penduduk di penduduk pula siapa yang penduduk di belakang ini. So itu yang saya rasa paling penting sebab kalau ada family, Ford Ranger and all the pickup truck, seat belakang ni tak boleh nak condong, ini boleh dicondong. Dan sebab itulah saya membeli Ford Everest. Untuk saya, itu adalah ciri yang paling penting, kebolehan untuk bawa family yang boleh ke belakang sini. And nampak tak, seat ni pun seat leather, dia bukan seat biasa-biasa lah, kalau anda duduk sini so ini, and I boleh tekan butang ni and boleh duduk. So agak selesa lah kalau pergi long distance. Ruang di sini pun nampak tak tu, agak besar dalam. It's so comfortable. Kalau saya pergi kepada seat belakang pun kejap so ini seat belakang, nak akses dia, tekan butang ni, jatuh. Agak senang kita nak alihkan ni and naik. So ini saya ke belakang ni, and walaupun seat dia, kaki saya kena condong ke atas, tapi ruang di belakang ni agak luas. Nampak tak? Luas. Agak luas. So kalau adult, kalau dewasa duduk belakang pun tak ada hal, dia cukup luas. And semua ruang ini adalah untuk anda. Dia bukan macam kalau seat belakang ni kita tolak depan ke belakang ke, dikurang tak. Ini dia memang seat tempat ni memang hanya untuk saya yang berada di belakang. So agak luas lah. Tetapi walaupun ada third row seat, apa yang agak menarik pasal kereta ni ialah ni. Okay, so anda nampak ada 3 row seat kan. Kita keluar tu balik. Sebab biasanya walaupun kita beli SUV, kita biasanya tak akan pakai row belakang tu. Now, apa yang lain di kenderaan ni lah ni. Nampak tak tu? Ada latch ni. So kat sini kita tekan and kita boleh tutup ni. So ni akan full bawah ni, okay? And dekat sini ada knob ni, kita tekan one hand tekan
Sekejap pakai one hand sikit. Okey. Okey, satu tangan. Okey. Dekat sini ada benda ni, klip ni. Kita tekan bawah. Tekan bawah. Dan kat sini ada macam lever ni. Kalau nak tarik keluar seperti briefcase satu bag. Benda ni kita boleh bawa keluar. Nampak tak? So seat dia agak senang dikeluarkan. Nampak akan dapat ialah satu ruang yang agak besar. You know, kejap tukar kamera angle. Agak besar ruang dia. So biasa benda ni saya akan simpan di rumah. Saya akan pakai begini je. So sebagai SUV yang 7 seater boleh convert kepada 5 seater. And ruangnya agak besar. Boleh pergi off-road. Saya boleh buat benda-benda seperti pergi camping. This is perfect. Dan dia diesel. So dia boleh pergi tempat-tempat yang memerlukan torque yang tinggi juga. So sebagai platform sebagai platform yang lengkap, saya merasakan Ford Everest memang cukup lengkap. Masalahnya satu aja. Sebagai kereta yang stok, kita beli baru dia agak mahal. Sebab anda tahu kalau anda beli pickup truck tanpa tax, I think sales tax kot, or import tax sebab dia kereta komersial. Ini adalah SUV, bukan kereta komersial. So kalau misalnya Ford Everest harga dia lah 150,000, Ford Ranger lah dekat below 100,000 ringgit. So hampir 2 kali ganda harga Ford Everest dengan Ford Ranger. So again, untuk beli kereta used, I think memang satu bahagian yang bagus. Bayangkan rim pun rim 18 inch, agak besar juga. Atas tu pun nampak tu, dia ada roof rack yang saya akan buat tu mod lah. Saya akan buat roof rack sendiri supaya saya boleh pergi camping dan letak barang ke atas. So di depan seat dia semua adalah seat leather, kulit, very comfortable. Interior dia pun agak cantik, luxurious. Kalau ni apa dengan apa ini adalah shackle So kalau pergi off-road, kalau dah sangkut, kita akan pakai ni untuk sangkut dekat kereta dan tarik keluar. Dan ini adalah tali untuk towing lah. Okay. Depan sini kita ada ruang bin. Okay. Agak kemas. Kita tempat letak barang. Okay. Ini macam plastik tapi wood. Depan sini sound system agak ringkas, tapi I dah beli casing dia, akan tukar pada Android. Dia ada USB external input, 2 single rider sport. Ini adalah gear shift dia ringkas, P reverse, ND 3 2 1. And ini adalah tombol untuk tukar pada 2H, 4H, 4L. So ini adalah 2-wheel drive high, 4-wheel drive high, and 4-wheel drive low. Saya akan buat tutorial pasal off-road, tapi ini adalah untuk daripada 4-wheel drive dengan 2-wheel drive. Tempat kemat balik kat dalam, tak barang sini, seat driver. Kita ada tombol untuk mirror. Tak ada folding mirror, cuma tapi boleh control dia punya angle dia. Okay. Apa lagi ada ini handbrake dia. So tekan ni. So ni handbrake dia. Brake dia belakang ialah drum, depan ialah disc. Sebab drum takkan rosak kalau pergi kita pergi off-road, kalau ada isu. Dia dah covered kan. So kebarangkalian untuk ni rosak kurang daripada disc brake. Disc brake kalau kena air dia akan lari lah, you know. Belakang sini nampak tak dia punya sistem suspension dia ada absorber, tapi untuk daripada spring dia pakai leaf spring. Dia bukan spring macam kita biasa. So memang boleh ambil load yang tinggi. So akan tambah satu leaf spring extra. So I boleh bawa more load and lebih keras. Depan sini pula dia tak ada leaf spring. Dia pakai sistem yang agak canggih Cuba bawa kamera kat bawah ni. Okey, nampak tak? Nampak tak ini okey. Bar ni okey.
So bar itu adalah spring untuk kereta ni. Apa dia buat, dia akan ketatkan satu tombol, dan dengan ketatkan tombol tu bar tu akan pusing, dan bila pusing kereta tu akan naik. So kita boleh adjust kereta ni daripada punya ketinggian dia dengan hanya menggunakan bolt itu. Okay, apa lagi? Depan dia agak kemas. Kalau you have to ask me, rupa dia, nampak tak Ford Everest dengan lampu dia, dengan logo dia, agak kemas lah dia punya design. Banyak benda-benda chrome yang okey lah, dah dapat pakai je lah, you know. Belakang ada tayar spare. Okay, tayar spare di sini. Dan I dah beli satu set rim yang lebih kecil sebab I nak pergi off-road, and kalau pergi off-road, kalau rim kecil, tayar banyak, lebih selamat. So kita ada more grip. Tapi selain itu, anda nampak, itulah pilihan saya, Ford Everest. Saya akan jual my Kia Carnival untuk dipakai ini instead lah. So my Kia Carnival is for sale sebab I rasa Kia Carnival bagus, dia murah, boleh pergi banyak tempat. Tapi ini boleh pergi lebih banyak tempat lagi. So itulah kereta I. Nanti akan buat review mandu pasal pergi off-road. Tapi sehingga lain masa, lain hari, ini tanam mengatakan go out there and have a little more fun. Found it